Kementerian Kesihatan menyasarkan sebanyak 4.1 juta atau 70% kanak-kanak berusia 5 hingga 11 tahun diberi suntikan vaksin COVID-19 menerusi program PICK Kids yang akan bermula 2 Februari depan. Timbalan Menteri Kesihatan Dato' Dr. Nur Azmi Ghazali berkata, suntikan vaksin hanya akan diberikan kepada golongan kanak-kanak yang mempunyai masalah kesihatan. Menurutnya, meskipun jangkitan COVID-19 dalam kalangan kanak-kanak berada pada tahap rendah, golongan itu tetap perlu dilindungi. Sebab itu kerajaan hari ini buat penetapan melalui KKM, melalui PBKD telah mendapat kelulusan bersyarat Pfizer BioNTech yang dos kanak-kanak iaitu 10 mikrogram 0.2 mil akan diberikan pada kanak-kanak dalam sela 8 minggu. Sela 8 minggu yang akan bermula pada 3 bulan 2 ini. Jadi kita buat ini untuk melindungi kanak-kanak kita. Jadi siapa yang pemuda kita nak bagi? Kanak-kanak yang bermasalah kesihatan. Yang ada comorbid lah. Yang obes, yang kencing manis, yang jantung, buah pinggang, saraf dan sebagainya.